Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala syafil mursalin wa ala alihi wasahbi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa Wasaddid lisani wa hadi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Alhamdulillah. Syukur pada Allah pada hari ini kita bertemu untuk kita sambung baca sahih al-Bukhari. Dan pada hari ini kita akan masuk bab yang kelima babu mayukabbiru fi sajdatai asawi bab pada menjelaskan tentang orang yang bertakbir uh, semasa nak menunaikan sujud sawi eh, Sujud sawi ni kita kena takbir ataupun tidak lah Ok kita tengok dalam hadis yang ke 1229 Kata Al-Imam Al-Bukhari bihi qala haddasana Hafs bin Umar Haddasana Yazid bin Ibrahim An Muhammad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم احلى صلاتي العشي قال محمد واكثر ظني العصر ركعتين ثم سلم ثم قام الى خشبه في مقدم مسجد فوضع يده عليها وفيهم ابو بكر وعمر رضي الله عنهما فهابا ان يكلماه وخرج سرعان الناس فقالوا اقصرت الصلاه wa rajulun yad'uuhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam dzul yadain fa qala anasiita aw qasura aw qasurat fa qala lam ansa wa lam taqsur qala bala qad nasiita fa khalla raq'ataini thumma sallama thumma kabbara fa sajada misla sujudihi aw atwal thumma rafa'a ra'sahu fa kabbara thumma wada'a ra'sahu fa kabbara fa sajada misla sujudihi aw atwal thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara rawahu al-bukhari Hadis ni Imam Bukhari dia ambil daripada guru yang bernama Hafs bin Omar. Yang mana Hafs bin Omar ni pula dia ambil hadis daripada Yazid bin Ibrahim At-Tasturi. Dan Yazid pula dia ambil hadis daripada seorang ulama hadis yang terkenal iaitu Muhammad bin Sirin. Eh. Al-Imam Muhammad bin Sirin ni antara ulama yang pertama yang menekankan kepentingan untuk mengetahui sanat dalam melihat status hadis Nabi SAW. Dan dia boleh dikatakan orang pertama yang mula-mula mempersoalkan berkenaan dengan golongan-golongan ahlul bidaah dalam meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam eh ahlul bidaah di sini merujuk pada syiah, mu'tazilah, khawarij, a ah, dan sebagainya lah qadariyah dan sebagainya eh jadi Muhammad bin Sirin ni dia adalah seorang tabi'in ah, dan maknanya dia pernah berjumpa lah dengan beberapa orang sahabat Nabi dan antara sahabat Nabi yang dia pernah jumpa adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu jadi dalam hadis ni dia ambil daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi Abu Hurairah ceritalah kata Abu Hurairah sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu salatai al-ashi qala Muhammad bin Sirin wa aktharu zanni al-asra raka'ataini. Kata Abu Hurairah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni ada menunaikan salah satu daripada dua solat pada waktu siang. Muhammad bin Sirin ni dia kata kebanyakan zon aku lebih dekat dengan mengatakan itu adalah semayang asar. And, uh, sebab berdasarkan kepada riwayat yang dia pegang lah. ada riwayat mengatakan yang dikatakan semayang yang ditunaikan oleh Nabi dalam penceritaan hadis ni adalah solat zuhur. Tapi ada sebilangan yang lain mengatakan asar. Imam uh, Muhammad bin Sirin dia lebih dekat mengatakan ini adalah semayang asar. Jadi bila sebut semayang asar, dia mesti buat empat rakaat. Tapi hari itu tidak dilakukan dengan empat rakaat. Nabi Muhammad SAW lakukan dengan dua rakaat. Thumma salamah, habis dua rakaat, baca tayat awal lah patutnya. Tapi hari tu Nabi baca tak akhir. Nabi Muhammad bagi salam. Lepas bagi salam, summa qama ila khashabatin fi muqaddam al masjid. Nabi Muhammad salam ni, apabila selesai bagi salam, Nabi terus bangun dan Nabi pergi dekat ada satu kayu yang berada di hadapan masjid. Fawadza'a yadahu alaiha dan Nabi Muhammad letak tangan Nabi dekat kayu tu lah. Al-Khashabah tu kayu yang ada depan masjid tu. Wa fihim Abu Bakrin wa Umar. Pada ketika itu, dalam jemaah ramai-ramai tu ada di kalangan mereka ni adalah Abu Bakar dan Umar. Umar pun ada eh. Fahaba an yukallimahu dan kedua-dua ni macam terhenti daripada untuk bercakap dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. jadi sahabat Nabi ni kalau bahasa mudahnya terpinga-pinga lah. Sepatutnya kita menunaikan solat asar ni dengan empat rakaat tapi hari tu tu dua rakaat. Lepas tu habis semayang Nabi terus bangun, Nabi terus pergi dekat depan masjid. Dekat situlah ada kayu depan masjid tu Nabi pergi kat situ. Dan sahabat Nabi ramai-ramai ni ada Abu Bakar dan Omar dan dua-dua ni adalah pak mentua Nabi. Tapi dia orang pun tak ada nak pergi bercakap dengan Nabi salam apa tak ada. Wa kharaja sara'anun nasi. Adalah sebilangan um, manusia ni orang ramai ni ada yang keluar lah. Faqalu lalu mereka ni bercakap. Aqasa, aqasurati salatu. Eh semayang ni ada syariat baru ke? Bahasanya kita kena tunaikan dengan dua rakaat. Semayang, semayang asal ni. And apakah ada syariat baru mengabarkan solat asar ni kita kena tunaikan dengan dua, bukan ditunaikan dengan empat lagi lah. Warajulun yadu'uhu sallallahu alaihi wasallam sallam Jadi ada seorang sahabat, ada seorang lelaki yang Nabi Muhammad panggil dia dengan panggilan zuliyadain. Zul zuliyadain ni bukan nama betul dia, itu gelaran dia. Nama betul dia adalah khirbaq radiyallahu anah. Eh. tapi dia ni dipanggil oleh Nabi Sallam dengan Zuliyadain. Jadi Zuliyadain ni dia bercakap. Ha, dia pergi jumpa Nabi Sallam, dia pergi jumpa dengan Nabi. Fakallah dia kata Anasita. Apakah kamu lupa wahai Nabi? Am kasurat as salat. Ah, ha, kasurat apa, ataupun solat telah dikurangkan bilangan rakaatnya. Ah, ha, ini soalan eh, Zul Yaden eh, kepada Nabi Sallam. Fakallah. Jadi bila Zul Yaden tanya, kamu lupa ke ataupun semayang ni ada syariat baru rakaat dah jadi dua. Ah, ha, macam itulah. Fakallah. Nabi kata dalam ansar dah, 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 aku tak lupa kata Nabi. Aku tak lupa. Walam taksur. Tak ada pula solat dikurangkan raka'at. Tak ada, ada, ada. Tak ada. Dua-dua tu tak ada. Qala. Bila Nabi jawab macam tu lah. Nabi kata aku tak lupa dan semayang ni pun tidak dikurangkan bilangan raka'at dia lah. Qala. Lalu kata Zulidin bala qad nasi Ha, Kalau lagu tu Rasul, Rasulullah sebenarnya kamu dah terlupa dah sebenarnya. Sebab Um, hari tu, hari tu terp, uh, sebab kita dah buat dengan dua rakaat Sepatutnya kita ada empat rakaat Dua rakaat berbaki tidak dibuat lagi lah. Uh, jadi bila dia kata macam tu, Fasallah rekaat ini, Nabi pun dia pergi kat tempat imam dia tu. Dia pun tambah lagi dua rakaat yang berbaki. So, masalama kemudian Nabi Muhammad bagi salam. Uh, patut susawi lah. Tapi hari tu Nabi bagi salam. So, makabaro. Eh, kemudian Nabi takbir. Fasajadah mislah sujudihi. Lepas tu Nabi sujud. Ha, nampak? Nabi bagi salam, lepas tu Nabi sujud. Yang kita duk fikir patutnya sujud baru bagi salam. Ha, yang ni tak. Nabi bagi salam, lepas tu Nabi takbir, sujud. Kan? Mislah sujudihi macam sujud awal-awal tu lah. ataupun agak lama. Suma rafa'a ra'asahu. Kemudian Nabi angkat kepala. Duduk antara dua sujud. Uh, ha, Fakabara takbir pula. Suma wadha'a ra'asahu. Letak pula kepala sekali lagi. Dua kalilah sujud tu. Fakabara lepas tu baca takbir pas saja ada misla sujudhi aw atwal dan masa nabi sujud tu agak lama eh. Tu marafa'a ra'sahu wa kabara. Kemudian nabi angkat kepada kali yang kedua dalam sujud sahwi tu kan. nabi terus bagi salam. Wa kabbara dan nabi baca takbir Allahu akbar eh macam tu. Bukan bagi salam eh nabi baca takbir Allahu akbar. Rawahul Bukhari. Hadis ini adalah riwayat al-Imam al-Bukhari. Dalam hadis ni dia nak menjelaskan tentang bagaimana bila kita ni sujud sahwi yang sepatutnya kita kena tunaikan itu adalah kita kena sujud sawi dulu Baru kita bagi salam Tapi dalam kes hadis ni adalah berbeza Iaitu Nabi bagi salam dulu baru Nabi sujud sawi Dan penutupnya adalah dengan takbir Macam itulah Itu dia punya perbahasan eh aa, Yang kita faham daripada konteks hadis yang kita baca ni lah Okey kat sini ni ada beberapa pengajaran yang kita boleh ambil Yang yang disebut oleh al-imam Ibn Hajar al-Asqalani dalam kitab dia Fathul Bari bi Sahihil Bukhari. Yang pertamanya, em um, Imam Ibn Hajar kata, Zuledain ni kalau kita tengok dalam konteks hadis ni nampaknya dia amat bersemangat dalam mencari ilmu. Dan dia tak malu nak pergi tanya sendiri Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila timbul sesuatu keraguan. Sedangkan ramai-ramai sahabat Nabi yang ada ni agak segan nak pergi tanya pada Nabi SAW. Hatta Omar dan Abu Bakar pun ada kat situ pun tak tanya tapi dia ni ada semangat yang kuat untuk nak tahu maka dia bangun dia pergi tanya sendiri Nabi SAW. Jadi pengajaran kita boleh ambil iaitu kita kena ada semangat untuk mencari ilmu seperti mana Zul Yedin dalam kes hadis ni. Okay, itu, itu itu yang pertama. Antara lain pengajaran kita boleh ambil daripada hadis ni adalah ada dalam hadis ni um, Zul dia pergi tanya Nabi SAW lah. Dia, pergi, dia tanya Nabi Rasulullah apakah kamu ni lupa ataupun semayang zuhur, semayang asar ni ada syariat baru yang menggambarkan empat dah jadi dua macam tu. Jadi jawab Nabi kata aku tidak lupa. Jadi di sini ni bila Nabi kata aku tidak lupa. And Nabi kata aku tidak lupa. Tetapi lepas tu diberitahu oleh Zulaydin, ah sebenarnya kamu lupa sebenarnya Rasulullah. Kan kamu hanya menunaikan dua rakaat dan Nabi akur dengan apa yang diberitahu oleh Zulaydin makanya Nabi pun tambah lagi dua rakaat yang berbaki. Ha, di situ tu ada satu tajuk berkenaan dengan apakah Nabi tu lupa. Okey, di sini ni ada sebilangan ulama dia tafsirkan, dia kata sebenarnya Nabi sengaja buat lupa kata dia. Sengaja Nabi buat lupa untuk nak mengajar hukum pada umat. Ha, ada orang takwil lagu tu lah. Imam Ibn Hajar dia nukilkan kupasan tu. Tapi pendapat ni kata Imam Ibn Hajar ditolak. Kan? Eh, pendapat ni ditolak kerana ada satu hadis yang diriwatkan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu di mana dalam hadis tu Abdul Mas'ud cerita Nabi Muhammad ni ada kata. Nabi sendiri ada sebab sabda. Nabi kata innama ana basyaron ansa kamatan saun. Kata Nabi aku ni orang macam korang juga. Kan? Uh, aku ni manusia biasa dan aku boleh lupa seperti mana kamu lupa. Jadi di situ tu kalau kita buat anggapan dalam kes ni bahawa Nabi Muhammad ni buat-buat lupa tak tepat. Kan? Uh, sebab Nabi sendiri tu memang boleh lupa. And, Nabi sendiri tu memang pernah lupa. Maka dalam hadis ni kita tidak boleh kata Nabi buat buat lupa. Tetapi sebenarnya memang Nabi lupa sungguh. Nabi lupa sungguh. Eh? Cuma di sebalik lupa Nabi ni kita boleh belajar hukum lah daripada uh, uh, kelupaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab bila lupa Nabi ajar. Cara lupa ni bila kita nak selesai masalah dengan sujud sawi. Kita pun tahu hukum berkenaan dengan sujud sawi. Eh? Okey itu yang kedua yang kita boleh belajar. Yang ketiga dibolehkan untuk membina solat bagi seseorang yang melakukan perkara yang membatalkan solat secara tidak sengaja. Ada orang ni, dia menunaikan satu, dia melakukan perbuatan yang boleh membatalkan solat. Contoh macam bagi salam sebelum cukup rakaat. Ataupun dia tambah rakaat. Kan, yang tak sepatutnya. Patutnya empat rakaat, dia pergi buat lima rakaat. Tapi dia buat tu, kalau kita fikir dengan sengaja dia buat, itu boleh membatalkan solat. Tetapi dia buat tu tak sengaja. Kan? Lupa dan sebagainya lah. Ha, jadi bila dia ditegur Dia boleh kembali kepada asal balik eh. Macam kes Nabi Salam Dia bagi salam dalam keadaan lupa Walhal ada lagi dua rakaat yang berbaki Dan tiba-tiba Nabi Muhammad mulakan Dengan uh, tambahan rakaat yang ketiga dan keempat eh. ha, Jadi di situ tu kita boleh belajar Kalau kita melakukan satu perkara yang boleh membatalkan solat Dengan tak sengaja eh, Maka kita kembali kepada asal perbuatan itu Dan kita tunaikan sehingga selesailah Begitu eh Okey, berkenaan dengan kadar masa antara Nabi Muhammad salah lupa uh, bagi salam. Lepas tu Nabi start balik uh, tambah harakat yang berbaki tu kan. Uh, kadar lama tu berapa lama eh kat situ. Dekat sini ni kalau kita bahas sudut fukum fiqah, uh, ada perbahasan dalam kalangan ulama-ulama mazhab. Antara kat sini Al-Imam Ash-Shafi'i dalam Al-Um ada menentukan panjang tempoh tersebut dengan menggunakan ukuran uruf. Uruf agak-agak tak lama. Ha, macam itulah. Kita agak-agak ni tak berapa lama ni. Kan? Kadar antara bagi salam kerana tersilap dengan kita memulakan balik sambungan rakaat tadi. Jadi kita nak mulakan sambungan rakaat itu tu kadar masa tu berapa lama kata Imam Syafi'i adalah kadar uruf. Jadi bila sebut kadar uruf tu menyebabkan ada ulama' dalam mazhab Syafi'i iaitu Al-Imam Al-Buaiti. Dia menetapkan kadar yang dibenarkan itu adalah kadar satu rakaat. Kadar satu rakaat. Jadi maksudnya kalau orang tu bagi salam dalam keadaan lupa bala hal dia kena tambah lagi rakaat Dia start balik Kadar tu kita anggaran lebih kurang satu rakaat ha, Ni kata Al-Imam Al-Buaiti Imam, Al Imam Syafi'i tak sebut kadar secara tepat Tetapi dia hanya sebut berdasarkan kepada uruf ha? Tu kadang-kadang berlaku kat kita lah Contoh kan Begitu Taip ha, Antara lain Imam Nur Hajar kata um, Tidak sengaja ni uh, Kita bercakap secara tidak sengaja Di dalam solat ni itu tidak menterakan solat. Ha, ni antara pengajaran kita boleh ambil kata Al-Imam Ibn Hajar al ala sekalian ni. Eh, kita ni tak sengaja kita bercakap masa kita tengah solat. Dan kita bukan dengan sengaja. Kalau sengaja batal lah. Tak boleh bercakap dalam solat. Yang kita sebutlah tak sengaja kita bercakap berbicara semasa kita sedang solat. Yang tu tidak membatalkan solat. Berdasarkan pada hadis ni. Sebab Nabi Muhammad SAW dia lupa. Lepas tu Nabi pergi kat depan masjid. Ada kayu kat situ um, Zulaida ni pergi jumpa Nabi siap cakap dulu tu. Ha, eh. Jadi bila bercakap nampaknya Nabi Muhammad terus menambah rakaat. Nabi bukan memulakan rakaat yang baru. Maka dari situ kita faham bahawa kalau kita bercakap dengan tak sengaja itu tidak membatalkan solat. Eh. Ha, begitu tu jalan. Ini berbeza dengan pandangan mazhab Nabi lah. Nabi kata tak batal. Lepas tu hadis kita baca ni macam mana pula? Nabi kata hadis ni mansuh. Kan? Right? Hadis ni mansuh kata dia. Pada Imam Hanafi hadis ni berlaku di awal Islam. Tapi sebenarnya ada kekritikan yang dikemukakan oleh um, Al-Imam Ibn Hajar al al-Asqalani terhadap pandangan mazhab Nabi itu. Sebab Hanafi ni dia tersilap. Dia memahami hadis ni adalah melibatkan kepada bukan Zuladin. Dia melibatkan kepada orang lain. Eh? Zu Simalain. Zu Ashimalain. As Sebab ada seorang sahabat namanya Zu Ashimalain. As yang dia ni adalah orang yang um, mati dalam perang badar. Dia ni antara sahabat Nabi yang mati syahid dalam perang badar. Jadi maksudnya kejadian ni berlaku di awal Islam. Eh? dan disandarkan kepada Zu Ashimalain ini adalah Azhuri. Kan? Uh, tapi dikritik uh, oleh Imam Nuh Hajar. Dia kata sebenarnya tak tepat. Uh, Imam Azhuri ini tersilap. Sebenarnya orang tu bukan Zu Ashimalain. Orang dalam hadis ni adalah Zul Yedain sebenarnya. Tersilap. Kan? Jadi bila tersilap. Jadi bila sebut Zul Yedain. Zul Yedain ni adalah sahabat Nabi yang meninggal selepas Nabi wafat. Memang Zu Ashimalain dia meninggal sebelum perang badar. Uh, dia meninggal perang badar. Jadi dia anggarkan kisah ni berlaku adalah sebelum Perang Badar lah. Jadi bila Perang Badar, Perang Badar ni berlaku dua hijriah. Maksudnya di awal Islam. Maka Hanafi simpulkan dia mansuh. Hadis ni mansuh mengikut kesimpulan Imam Abu Hanifah lah. Mazat Nabi. Tapi uh, yang lain kata tak tak tak. Itu silap faham. Eh. Jangan faham riwayat macam tu. Sebab bila kita check balik, dia melibatkan pada Zul Bukan Zul Ashimalain. Ha, jadi dua orang yang berbeza kat situ. Yang telah tersilap oleh Az-Zuhri. Apatah lagi, hadis ni diriwayatkan oleh Abu Rehrah dan seorang lagi yang meriwayatkan hadis ni adalah Imran bin Hussein. Bila sebab Abu Durrah radhiyallahu an maksudnya agak lewatlah kejadian ni sebab Abu Durrah radhiyallahu an dia masuk Islam ni adalah uh, 4 tahun sebelum Nabi wafat. Uh, jadi 4 tahun sebelum Nabi wafat. Jadi lama tu kadar tu kan. Ah uh, sorry, maksudnya dalam kadar yang agak lewat dekat dengan saat kewafatan Nabi. Maksudnya akhir Islam dah bukan awal Islam. Dan seorang lagi adalah Imran bin Hussein dan Imran bin Hussein ni pula Uh, Islam dia ni adalah dua tahun selep, uh, sebelum Nabi wafat. Ha, Aku tu pula dia sempat dua tahun dengan Nabi. Abu Darha ni empat tahun uh, sempat dengan Nabi. Bermaksud dia akhir jugalah. Maka di sini disimpulkan hadis ni didakwa sebagai masuk oleh Hanafi ni tak tepat. Ha, ini dibantah oleh Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Makanya kalau dia kata hadis ni tidak valid dia buat ujah. Kalau Hanafi kata hadis ni tidak valid dia buat ujah. Jadi dakwaan daripada mazhab Nabi tu ditolak. Maka kembali kepada uh, pandangan yang lebih valid mengatakan hadis ni boleh buat ujahlah. Kan? Uh, dan hadis ni menggambarkan tentang macam mana Nabi bercakap dengan Zulidin. Dan dalam keadaan mereka ni um, tidak sengaja. Sebab Fasa menganggap bahawa lupa. Macam Nabi tu Nabi ingat dah bagi salam tu dah dah uh, dah, dah apa dah dah, dah selesai semayang padahal Nabi lupa. Yang Zulidin ni pula dia pergi bercakap dengan Nabi salam ni sebab dia, dia ingat hukum dia macam tu. Jadi maksudnya dalam dua-dua itu bercakap dalam keadaan tidak disengajakan. Maka disimpulkan di situ, kalau kita bercakap dengan tak sengaja di dalam solat, itu tidak membatalkan solat. Dalil daripada hadis ni lah begitu. Hmm. Tapi kalau kita bercakap dengan sengaja, batal lah. Eh? Ha, sengaja bercakap. yang eh, kita tahu tak boleh tapi kita sengaja bercakap. Yang tu boleh membatalkan solat. Eh? Begitu. Okey, antara lain hadis ni juga menggambarkan uh, sujud sawi ni tidak perlu diulang-ulang walaupun kesalahan yang dilakukan itu berulang-ulang. Eh? Kita melakukan satu kesalahan, maka kita buat dua rakaat sujud sawi. Okey, timbul persoalan. Kalau kita tunaikan, kalau kita melakukan kesilapan itu dua kali, apakah kita kena sujud empat kali pula? Ha, tak perlu. Kalau tiga, empat kali kita melakukan kesilapan di dalam solat, dalam keadaan lupa tadi, dengan tak sengaja tadi, sujud sawi hanya dua. Tak perlu banyak. Eh? Ha, tak perlu kita nak buat empat, dah, enam tak payah. Gitu, eh? Gitu. Tak. Hmm. Okey, antara lain pengajaran lain yang kita boleh ambil daripada hadis ni, Imam Nur Hajar kata, kalau seseorang itu ada satu sengkaan yang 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 dia merasakan sebagai betul, tiba-tiba diperbetulkan oleh orang yang dipercayai. Orang tu bagi tahu silap ni dan kita yakin yang dia bagi tahu tu adalah benar, maka kita kena ubah pandangan kita. Eh? Ha, dan itu yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam eh. Habis. Okey, um, Antara pengajaran lain yang kita boleh ambil daripada hadis ni juga adalah imam boleh merujuk kepada makmum dalam hal yang berkaitan perbuatan solat walaupun imam sendiri tidak mengingati kesilapannya. Eh. Jadi kalau imam tu uh, dia tersilap sebagai contoh makanya uh, makmum ni kena ambil peranan untuk menegur kesilapan daripada imam. Uh, ha, ni kata imam dan hajar sekalian ni. Jadi maksudnya kalau kita sebagai makmum bila kita tengok imam melakukan kesilapan kita jangan biar. Kan? Ya, kita kena ambil sikap, kita kena tegur. Ha, cumanya Uh, dalam kes hadis-hadis yang lain dia ada ajar pada kita kalau imam tu tersilap cara tegurnya adalah subhanallah kalau yang tegur tu adalah lelaki tapi kalau perempuan menegur cara tegurnya adalah uh, tasbih tepuk tangan eh? dia kena tepuk macam itulah uh, dalam kes hadis ni sebab dulu sahabat nabi tak tahu kan uh, semua sahabat nabi tak tahu macam mana sebab mereka mati-mati duk ingat semayang ni ada syariat baru daripada empat dah jadi dua uh, jadi dia duk syak macam tu kan uh, sebab tu dia orang tak tegur dengan subhanallah tetapi dia orang tegur ni macam mana? Ah ha, Zulaiden pergi jumpa sendiri dengan Nabi Sallam, tanya Nabi, ha, confirm balik, betul ke kamu ni lupa ke ataupun sebenarnya ada syariat baru semayang Zuhur Asar dia dah jadi dua rakaat macam tu. Tapi Nabi Muhammad bagi tahu, sebenarnya aku tak lupa dan semayang pun tak dikosarkan. Jadi bila Nabi kata semayang pun tidak dikosarkan, semayang tu tidak ada syariat baru yang kata buat dua rakaat. Jadi Zulaiden kata, nampak sangat Nabi terlupa. Ha, maka dia pun betul, betul baliklah. Dan Nabi pun kembali kepada perbuatan yang asal. Itu antara pengajaran yang kita boleh ambil daripada hadis yang kita baca ni lah. Gitu. Habis type. Hadis yang ke-1230 kata Al-Imam Al-Bukhari wa bihi qala hadatsana Qutbah bi bin Sa'id. In. Itu insyaAllah kita akan bincang dalam cara kita akan datang eh. Wallahu taala alam. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.